Sebelum itu, Menteri Besar Yudha datang di Kuching yang ungkup menuai gawak dikenak ngericah pengerami kemuncak Hawana 2024. Berdatai yang kena bilun khas pukul 2.05 minit lemai berpadang bilun antara masa Kuching di Ambar Premier Sarawak. Dato' Sri Anwar Ngoraban Yali diperambut berkejangan di Kuching agai Kuala Lumpur pukul 6.30 minit lemai.